Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Video ini saya tunjukkan khusus kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin dan juga umumnya kepada Perikatan Nasional dengan satu ucapan. Tolong move on. Sudah-sudahlah tu. Benda dah berlaku dekat 2 tahun. Cukuplah. Nak sembang lagi buat apa? Kita intro dulu. la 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 Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tan Sri Muhyiddin Yassin, pemimpin Perikatan Nasional pada ketika ini mantan Perdana Menteri, ketika ini sedang berada dalam keadaan hot water. Dalam keadaan yang menerima kecaman dan hentaman daripada pelbagai pihak. Termasuklah daripada pihak Kesultanan Pahang. Atas ucapan beliau dekat PRK Negeri baru-baru ini yang antara lain telah membuka kembali. Kisah bagaimanakah beliau tidak dipilih menjadi Perdana Menteri ke-10 dan bagaimanakah Datuk Sri Anwar Ibrahim dipilih sebagai PMX. Di mana kalau kita ikutkan ucapan penuh beliau tu biasa je lah. Macam biasa kita sebut selama ini berkenaan dengan deadline yang dianjakkan dan macam-macam lagi. Tetapi pada kali ini, ucapan Tan Sri itu kelihatannya seolah-olah macam mempertikaikan kebijaksanaan baginda Sultan Pahang yang ketika itu menjadi yang betul agung iaitu As Sultan Abdullah Seolah-olah macam baginda ini mudah sangat tertipu ke apa-apa ke sebagainya kan dan menyebabkan pihak yang tidak sepatutnya jadi Perdana Menteri menjadi Perdana Menteri. Ah, macam tu lebih kurang. Dan secara asasnya benda ini memang mendapat kecaman daripada pelbagai pihak terutamanya oleh anak-anak papa. Dan kalau setakat anak papa yang kritik, benda itu biasalah tanaman pun. Tetapi kalau sampai ke Sultanan Pahang, kalau sampai pihak Istana Pahang pun dah mula mengeluarkan kenyataan yang mengkritik serta menghentam Tan Sri Muhyiddin, benda itu sangat-sangat berat tuan-tuan dan puan-puan sekalian bermula dengan kritikan daripada Tengku Hasanal iaitu Tengku Mahkota Pahang yang antara lain telah menyatakan perasaan duka cita baginda yang teramat sangat dengan ucapan Tan Sri Muhyiddin Yassin tersebut. Dan secara asasnya Tengku Hasanal telah meminta pihak polis di Raja Malaysia untuk menyiasat Tan Sri Muhyiddin Yassin di bawah perkara 3R. Dan kemudiannya Tengku Azizah Aminah iaitu Sultanah Pahang, mantan Pemaisuri Agong juga masuk campur dengan mengatakan bahawa Jangan bernerah rendahkan maruah suami baginda which is Sultan Paham lah, Sultan Abdullah dan pelbagai pihak turut orang kata apa, memainkan benda ini semau-maunya sampai ada yang ikut perkataan Tunku Hassanal agar Tan Sri ini disiasat di bawah 3R dan macam-macam lagi Baik, apa pandangan saya tentang hal ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian Pertamanya dari satu segi benda yang diucapkan oleh Tan Sri itu merupakan benda yang biasa kita sebut berkenaan dengan bagaimanakah dan apakah yang sebenarnya terjadi ketika pemilihan Perdana Menteri yang ke-10 pada ketika itu. Di mana cerita ini memang well documented. Semua orang tahu cerita ini sebenarnya. Tetapi sekali lagi saya berpandangan bahawa benda ini tak patut pun kita jadikan bahan kempen ataupun kita ulang-ulang. Sebab sekarang ini kita dah hampir 2 tahun Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri dan juga Kerajaan Perpaduan Madani ini menjadi kerajaan. Jadi, memang tak cerdik sebenarnya kalau kita still nak memainkan kisah yang lama. Setiap kali PRN, setiap kali PRU, setiap kali PRK, kita masih lagi hendak membawa kisah tentang bagaimanakah Muhyiddin Yassin dinafikan haknya untuk menjadi Perdana Menteri atas penipuan pihak-pihak yang tertentu dan sebagainya. Tak payah nak mainkan cerita itu balik dah. Move on saja. Sekarang ini rakyat bukan nak dengar tentang apakah yang pernah berlaku Patutnya siapa yang kerajaan dan sebagainya. Rakyat dah terima dah Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Sama ada suka atau tidak, rakyat terima je. Rakyat dah move on. Sepatutnya sebagai pembangkang dan simbolinya, simbol dinyasin dan juga perikatan nasional fokus untuk tackle isu-isu terkini tentang kos sara hidup, tentang harga barang semakin naik, tentang pelaburan yang tak masuk-masuk, tentang manipulasi data, tentang orang kata apa, pelbagai benda lagi lah. Termasuk benda berkaitan dengan bread and butter rakyat sebenarnya. Itu yang patut disentuh oleh pembangkang pada ketika ini, memainkan isu-isu yang dekat pada hati rakyat. Namun mungkin juga isu-isu yang melibatkan sensitiviti seperti sebagai contohnya kan poster hari kemerdekaan yang ada tentang China ke apa-apa ke ataupun berkaitan dengan isu komik Superman Hugh ke ataupun berkaitan dengan uh, kata apa hinaan terhadap agama Islam benar-benar tu kita boleh sentuh tak ada masalah tetapi itulah kita kena sentuh isu yang berkaitan dengan bread and butter rakyat tak payah dok ulang tentang kisah Oh, saya telah dinafikan hak. Oh, ada pihak menipu. Oh, Zaid tadi ini sebagainya. Kita ulang balik cerita apa yang berlaku ketika pemilihan Perdana Menteri yang ke-10 ketika November 2022. Tak kena macam tu. Dia tak sesuai dan boleh saya katakan sangat-sangat tak cerdik. Dan bila kita dok main ulang benda itu, rakyat menyampah lah. Ah, engkau macam cerita ada cerita lain masalahnya kan. Balik-balik cerita macam mana kau dinafikan hak. Balik-balik cerita macam mana konon-kononnya Zahid menipu dan macam-macam lagi. Sampai rakyat boleh bertanya, Engkau dok kait dengan kenapa kau tak jadi Perdana Menteri. Tetapi dalam masa sama juga, apa solusi kau terhadap masalah-masalah rakyat? Apa pandangan kau tentang isu-isu yang melanda masyarakat? Apa komen anda berkenaan dengan orang kata apa, perkara-perkara bread and butter rakyat dan pelbagai lagi? Rakyat nak tahu apakah solusi yang boleh ditawarkan oleh Perikatan Nasional kepada permasalahan-permasalahan ini. Rakyat nak tengok tindakan anda secara proaktif untuk menyentuh isu-isu rakyat. Tak payah nak main isu lama. Tak payah kita still nak duduk di masa lalu bercerita tentang bagaimanakah kita ini dinafikan hak dan sebagainya. Kalau anak-anak papa dok main tentang kerajaan 33 bulan, kita marah. Kita kata kenapa tak boleh move on sekarang kau dah kerajaan. Sama juga kisah sekarang. Kenapa kita tak boleh move on daripada kisah November 2022 dan sekarang ini Anwar dah jadi kerajaan. Anwar dah Perdana Menteri. Fokus kat situ sajalah. Dan bila benda-benda macam, -macam ni berlaku, ucapan-ucapan macam ni dimainkan, dimanipulasi dan kemudian dia dikonotasikan seolah-olah macam menghina ke Sultan Pahang. Jadi macam mana kita nak jawab? Apa kita nak, nak balas lepas ni? Dalam secara asasnya Perikatan Nasional ini, memang rekodnya tidak mempunyai hubungan yang agak baik dengan para istana berbanding dengan Dato' Seri Anwar Ibrahim. Dan perkara-perkara yang diucapkan oleh Muhyiddin Yassin seperti ini sebenarnya akan menjauhkan lagi hubungan antara Perikatan Nasional dan juga pihak Sultan Sultan serta Raja-Raja. Tak cantik macam tu. Kita kena terima hakikat. Kalau kita nak menjadi kerajaan atau pimpinan dan negara kita ini, kita kena ada hubungan baik juga dengan raja-raja. Kita tak payah cek gaduh dengan raja-raja. Kita tak payah petikaikan raja-raja. Kita just fokus buat kerja kita, hormati raja seperti mana tempat tuan dan perlembagaan dan kita just fokus untuk isu-isu rakyat. Itu saja. Itu yang sepatutnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi, saya harap penyokong Korporikan Nasional tolong jangan marah saya lah dalam hal ni sebab saya rasa enough is enough lah. Cukup-cukup lah kita asyik bercerita tentang benda-benda yang lama, yang dah sepatutnya kita lupakan pun nak macam mana kan retita sejarah. Kita nak menyalak bagaimana keadaan sekalipun, benda dah jadi. Dia tidak akan reverse balik. Dia tak akan tiba-tiba suatu so tanpa kata, oh tak apa kita reverse balik lah. Muhyiddin je menteri. Tak akan je macam tu tuan-tuan. So no point. Rakyat dah tahu dah kisahnya. Dan rakyat pun tak ada isu pasal ah, uh, tak cukup jumlah ke apa-apa ke. Dah belakang cerita dah benda tu. Balik-balik kena turun apa-apa aja. Sekarang fokus kita ialah untuk menyelesaikan isu-isu rakyat menjadi pembangkang yang berkualiti dan bagi ahli-ahli parlimen atau adun-adun daripada Perikatan Nasional, tolong buat kerja anda merapati rakyat dengan sepenuhnya. Jangan tunggu PRK, PRN, PRU baru nampak muka anda, oh konon-konon kita yang tempat perhatian dan sebagainya, tetapi waktu-waktu lain, anda tak nampak batang hidung. Tak semua sekadar satu teguran umum. Yang terasa-terasalah, minta maaf saya cakap, tetapi mungkin satu pandangan saya kepada pihak Kesultanan, ini umum, minta maaf ya, eh. mungkin selepas ini, pihak kesultanan, pihak istana boleh jugalah menumpukan untuk memberikan komentar kepada isu-isu yang berkaitan dengan rakyat juga. Macam contohnya isu berkaitan dengan Islam ke apa-apa ke kan. Sebab ialah minta maaf saya bukan hendak berlaku curang tak ada raja-raja. Tidak. Jauh sekali untuk menunjuk pandai. Jauh sekali. Tetapi sekadar untuk menyampaikan apa yang rakyat rasa. Sebab kalau benda-benda berkaitan dengan ah kata apa, mengkritik Sultan dan sebagainya, kita faham memang pihak istana ada hak untuk menyuarakan kejengkelan mereka dan sebagainya. Tetapi rakyat juga akan bertanya, kalau benda-benda macam tu, pihak istana laju untuk bagikan kenyataan. Tetapi isu-isu berkaitan dengan kedaulatan agama Islam, isu berkaitan dengan bread and butter rakyat, isu berkenaan dengan kos hidup sebagainya, pihak istana kelihatannya, minta maaf kalau saya silap, tetapi pihak istana kelihatannya macam kurang mengeluarkan kenyataan berkenaan dengan isu-isu tersebut. Jadi rakyat ada sedikit perasaan kurang senang di situ. Rakyat dan raja berpisah tiada insya Allah. Dan kita harapkan kesemua pihaklah baik kerajaan, pembangkang, istana mas masing-masing menumpukan usaha untuk memastikan kebajikan rakyat ini semakin terbela insya Allah. Itu sahaja. Tetapi balik pada perikatan nasional, saya minta anda tolong ubah. Janganlah kempen untuk ceritakan tentang masa lalu ridah fokus kepada apa yang berlaku sekarang dan fokus juga kepada apa yang boleh anda tawarkan kepada mereka dengan cara itu insyaallah rakyat boleh meyakini anda dan anda boleh menang pelaya mana-mana pelaya selepas ini tetapi kalau anda gagal buat macam tu silap-silap instead of rakyat tanah uni anda ha huh, anda rakyat terus tanyakan soalan ini pada anda sebab apa sebab anda reti-reti tidak move on masih itu berani ke anda jawab mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat